lain kan daripada video sebelum-sebelum ni. Takkan nak sama je. Sekarang ni kita kat mana ni? Malam ni? Ya, dekat NRTV. Kalau tak bagi tahu malam pun tahu malam. Lampu ni kan. Okay, semalam ni kita berada dekat NRKP untuk majlis makan malam BBQ. Bau-bau. Wasap. Wasap. Dan apa yang paling penting, perasmian logo baru. Ya. Yeah, dia bertukar menjadi NRKP Heritage. Yeah. Malam ni majlis perasmian lah. Baru nak berlangsung sekarang ni. So, kita tunggulah nak tengok video ni sampai habis. Tengok.